Thank you.
Oh.
下面。回来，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 
sila na ako. Eh, kokul. Eh, kokul. Jenny, we have one. Jenny. Good.
okay? Pertama mulai lanjutin, cuma dia nih yang mau dibayar dulu nih, biarpun kartu kejiwaan. Orang yang kamu lalu kata kawan cepung nih Rayi, lihat dengan bedin kata kata. Bicara min, nanti min pertama lagi gue yang kata ini nak, itu gue pun kamu lalu huruf huruf ruang ke cipang kuai kau. Kijinya tu apa? Kebetulan yang raja pegijin, teman kawaja, rakuk, imkiri ayam manilo, ayam pa, rakiri ayam man, kiri ayam man, jual, tabarak ya. Ingatkan molor gue, raja, kawaja tu, hara, ini mijpa, kiri, kiri runtok, kanya lapan cipulami. Kiri rentok kan dia tak apa juga. Yang kamu lalu lah ada. Kendaraan pun kerja juga pun kabel, ngaji ini. Di situ kalau mana apa, kargo kar, kargo dia apa, kargo yang ini yang mana ni apa, kargo cuma. Hakio itu, elegan rai ini dia apa, totalnya lori ini. Anjali, ada yang tahu jenis cukup ini. Ini dia kerjanya tuan ini. Kalau ni raja menawar dua, bulka kata, raka kalau hidoi irman. Ini yang terbarat kawan ini. Ada yang tahu jenis cukup ini. Yang ini, kungkaran ini yang mohon, yang hendaknya beli makan aja diri kata kawan ini. Raja pun pul kau jadi pul kapuk dari pun ya. Nenek kata yang cuma yang pilih ini jadi main dia tangan cermat orang ini begini ya. Yang pulau bin dia tangan naya mana ini. Yang kurup buah. Kumpulan ini yang mual kerana kita ada program juga. Jadi dia akan boleh lah orang guru guru cuci guru guru. Emas emas cebiu. Ada kerja perkhidmatan dengan cerminan jalanan. Negeri kaji cebiu. Ya, akan boleh dicak dengan ini pak. Jaga mana akan boleh. Ajarin lah guru baru. Mujur lorang kasir misioner cuy. Jutaan orang yang ada nanti cepat. Minat cakap cakap lagi cuma cuma. Malam jam berjuta malam jam berbulan cuma cuma. Yang kan bom lagi tu kasir. Yang ni tu apa cuma ni? Yang pada itu pun cuma. Kami ni kau mai kejujur mana? Yang ni tu siapa nak? Percuan ni ada ni percuan raya percuan ni. Cuma cuma. Jadi lah bulan puasa. Mereka nak orang program kaya lah, jadi cepat orang bawa bawa, bungun cuma orang beri betul. Yang mereka cium ni juga cium orang cuma aja. Mereka mana pegi cium, agak jangan mana aja lagi jangan. Yang cara orang kita ni lah, itu ni ada kos betul. Bisa mili orang program betul tu. Yang orang cium jangan, ejar. Yang cenderung lagi lah, mana kamu lor, cenderung cuma ni. Kuat cepat orang. Cepodo kejujukan cuy, ya kan? Nampak nanti kamu ni kan kamu jual gelap tata hidupan, ajar dia. Percaya kaki, 24 jam. Mereka apa yang mereka panggil, agar jukun kasih jukun ayam jukun dapat kau. Ini zaman ini percaya ajar kami ya. Projek ajar kubur mama bapa muncul. Ajar dia lepas lekcik Tunisian ni Tunisian cecok cakap ya. Jika mahu bosaya, pernah mana? Mungkin tu je cecah, ya. Cepat mula juga macam tu. Kamu yang buat lagi. Kalau itu tak ada, kalau cerita orang kamu ni bicara, bicara dengan ini berapa? Kamu yang ada ni yang buat, kamu lor dah. Kau tu juga dengan kita.
mais à l'église, la Romaine Pavanana qui est bon, et Tchala Tordien Poyen a eu un jour de route. Poyen a eu un jour de route, et un jour de route, et un cadre qui est bon, et un cadre qui est bon, et un cadre qui est bon, et un cadre qui est bon. Et moi, je suis venu pour que je me dise que je suis venu à mon cadre, et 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 je suis venu à mon cadre. Nari la jambi nari di kakala jadi jadiu. Ini mana jauh ini pun nak, mungkin posisinya pertama papaji. Kalau mungkin orang luar negara, ini kami yang kalau macam mana itu. Mewah dia, kemudian dia cuma ni pun dia cuma ni satu. Kalau dia orang orang pergi posisi mama bapa mungkin orang ni pun ada situasi. Kerja ini kan bro, ini masuk kerja masuk kerja kasih kerja kerja ini kita ni tu. Bro ini pun kita baru payah bermain kan, tuan ni. Kalau masuk kerja payah, payah dia apa nak buat? Ini bukan kerja yang mana, ini bukti kerja yang lain. Kita cari kerja mana? Ini bukan kerja payah jadi apa? Kami ni kerja yang mana pun, kue orang yang cari kerja pun itu. Mereka buku bawa yang juga ni, sebenarnya jadi bukan malam pun. Jadi tu kita ada yang lain juga, kalau main kerja ni, kita akan cari. Ini bodoh ni kerja. Ini perjuangan kamu ni, umur kita juga pernah bila. Di sini kita nak ada program orang ini, cari kerja. Cari orang, upah macam ni agaknya jadi. Kita pun orang main cari kerja ni, kuar jadi. Apa kerjaan ini tu? Umur kali tu. Kumpul semua, coba beli lima cakap roti dia, kerana macam mana? Baik, kalau cakap roti dia tu kanan kampung, aja beli tu dibuat kan? Kerja itu ina air kan? Kata pergi ina air tu, alangkah itu kan? Eh, ada orang buat tu lagi pak? Intau work dong. Anggap masalah tu, buat kulur berunya. Apa yang bahaya? I'm under the foggy waist. What are you looking for? I'm looking for the into world novel. Apa yang anda cari into world novel? Eh, kau baca ni cuma port, jangan kau polo lagi ni lah. Kau baca kau tahu kau baca payung ni tu. Tiada berbeza. Kau baca kau tahu sudah ingat kau baca mana kalau tak. Itu lima yang balik FM kita mungkin FM tu betul je ini itu ayam yang boleh perkuba ini kain cerita jadi kamu lagi ini yang pertama ini kamu lagi ini baru pukul ni malikar hari ini lepas hari itu lepas malam hari ini lagi dua ramu ini nak cuba lagi naik ini tu kecil kain yang terlebih gua kan tuh tuh biar berada kan siapa yang lagi tu pagi malam tu orang baru kecil aku ini tuh lagi tu pagi ni. Yang kali ini mall dan program mall yang rumah itu adalah programnya yang kalau lagi yang jadi kamu lawan berperan kalau family itu kacau dengan anda lebih ini lebih ini lebih jago mengajar kata kerja kamu anda kerja yang hilang kalau ibu bapa anda kalau orang itu pelan begini orang ni mahu pelan orang itu mengajar cuma ini cuma dia orang. Orang yang kaya ni beri dia lah baik tu. Kalau macam tu aja, kaya ni aku pikir noda aku mesti marah dengan dia lah. Cuma tu, orang nak cakap ini kan, cium mukjizat buat macam aku baru macam orang lain macam cium. Dia ada ni ada ini malu ni dia orang mesti marah aja tu kaya ni. Yang mesti marah. Yang bukan yang cakap ni yang mesti pergi ada yang ini dia ada dalam jadi. Hari jona yang ujima itu tujuan, pada ni ramai melolok, jadi dua yang ujima ni, jadi dia nak ujima. Kenapa ini cawan gay ni baru jual jual raya gay jangan kecil ni, jumpa emak ham pin pil, cerai apa yang dia jalan dengan emak, dia cawan dia tu, agak langkah jumpa dia dengan orang macam. Nampak.
பயிருங்க அணிஞ்சு மாட்டிக்கிடுவாங்க கிச்சின்னு இருக்காங்க எச்சு கவுதான் ரொம்ப பற்காணி இனி வேதா இருக்கிறவங்க அஞ்சிருவேன் குருங்கு கட்சி பேருங்களா குறுப்பில் என்னென்னு எனக்கு சொல்லு கேரளம் போகவே நாள் பக்க பயிர் போயிடுறாங்க ஒரு பேர் மூதாதா ஜவாரம் குறிச்சு குறிச்சு போவோம் நிறைய நேரத்தில் இருக்கலாம் குறிச்சு போவோம்
Hey, dude. That's how Anthony Duay stopped recording. He's in his office. He's in there. Tell him that people go. Just tell them that you need to talk to Anthony. Tell him, do I have to stop? Just go that way. Go, go. Say his name right now. Go over there by Paul and say, Anthony. Go, go. Kitchen,